Cik dah basuh tangan semua? Jom, kita buat. Korang punya. Jomlah buat. Boleh patah-patah. Ha, okey. Nampak kemas ya dia orang punya tu. Tu patahkan je. Boleh buat tebal, kalau kita buat lipis, betul. Okay, pindah lagi dengan. Buat apa-apa lagi semua, buat apa-apa macam ni. Ya, nak kemas. Haa, ya. Betul. Buat tebal, tak tebal. Cepat. Haa, ambil kuali tau dia. Haa. Haa, okey. Haa. Lagi-lagi. Haa, macam tu kan. Tapi nak buat, empat lapisan lah gitu lah. Haa, ini macam tak tebal. Haa, ya. Haa, ya. So, kita jumpa lagi.